start. Semua clear suara? Clear. Clear. So hari ni kita buat paper 3 lah, experimenting. Ini adalah section B, soalan 18. Okay, so kita akan belajar teknik menjawab dua soalan hari ni. So sebelum tu kita tengok dulu lah format paper 3 ni macam mana. So yang pertama, dia ada 4 soalan paper 3. Section A, 2 soalan. Section B, 2 soalan. So section A yang soalan pertama 16 markah, soalan kedua 12 markah. Yang ni wajib jawab, tak ada pilihan. So 16 markah ni buat graf, 12 markah ni kira gradient. Okay, boleh. Pasalnya aku dah pernah kot tengok soalan tu. Pernah tak tengok? Dah pernah. Ya. Buat graf dengan kira gradient dan pernah. Tahun ni sambung soalan 3 dan 4 ni. 3 topik form 4, 4 topik form 4. So boleh pilih lah maksudnya. Okay, so boleh pilih salah satu, topik form 4 ke topik form 5, 12 markah. Ni essay lah, maksudnya kena guna kertas kajang. Okay, clear? Clear. Okay. So apa yang ditanya dalam section B ni adalah soalan macam apa nak buat lab report. Cuma dia cara tanya dia lain sikit lah. So kita tengok dulu. Saya tak tahu lah kalau kimia pun pernah aku rasanya kalau kimia ajak kena buat eksperimen yang macam lab report punya soalan dia. Masa kimia takut. Lepas lah. Okay, fizik je belum. Okay, figure 3A and 3B show two similar electric kettles used to boil water. The power ratings for the kettles are 240 volts and 1000 watts. It is found that the water in the kettle in figure 3B boil faster than water in the kettle in figure 3A. Okay, so soalan dia lebih kurang macam soalan compare. Dia mesti ada dua gambar sebab kita buat eksperimen yang berkaitan dengan gambar yang dia bagi. Sebab pun nak kena bagi dua gambar, bukan kita nak compare macam essay hari tu. Tapi kita nak cari manipulated variable dengan responding variable dia. So kalau kita tengok gambar ni, apa yang berbeza? Volume of water. Volume of water. Of water kan. Tapi dalam standard lah SPM, kita tak pakai lah volume, kita pakai mass of water. Standard paper 3 lah, mass of water. Volume ni khas untuk gas. Okay, faham? Faham. Langsung nampak macam volume berbeza, tapi sebenarnya kita consider mass. Mass diorang yang berbeza. Kalau water and solid lah. Kalau gas, kita cakap volume, bukan mass of gas. Volume of gas. Okay, so kita dah tahu dah manipulated variable kita adalah mass of water. Yang ni langkah pertama, aku kena tengok gambar, lepas tu cari manipulated variable dia. Responding variable? Time. Boil faster ni. Okay, maksudnya time. Taken to boil. Time taken for the water to boil. Yang tu dia punya responding variable dengan manipulated variable. Okay, berdasarkan MV dengan RV ni, hampa tak boleh buat type of apa, color of apa. Dia mesti physical quantity, benda yang boleh diukur. Can measure. So dia tak boleh macam tadilah. Volume of water ni kita reject sebab dia tak apa, dia tak sesuai. Lagi satu, density water boleh. Density of water kalau nak jadikan variable boleh, tapi bukan dalam apa eksperimen ni lah. So apa lagi yang boleh cakap? Type of water tak boleh. Type of water, color of water, apa lagi? Benda yang tak boleh ukur lah, tak boleh. Okay, faham?
dia mesti ada alat mengukur untuk MV dengan RV. Okay, clear setakat ni? Yeah. Okay. So berdasarkan dua benda ni, kita boleh buat input. So soalan A dan soalan B berdasarkan gambar directly. Picture directly. Dia berdasarkan gambar. So daripada gambar kita dapat MV dengan RV. Maka inference ayat dia nak buat macam mana? RV is depends on MV. Tu dia punya format dia. RV is depends on MV. So ayat dia, time taken to boil is depends on mass of water. Selain depends on, apa boleh guna affected by ataupun is affected by pun boleh, is influenced by pun boleh. Tentu ayat inference untuk fizik. Okay, boleh? Boleh. Okay, ingat, RV is depends on MV. Hypothesis higher lah, bukan macam biasalah hypothesis ni higher macam relationship. So the higher the mass of water, the longer the time taken to boil. Nafi Azri tu buat kerja tak? The water. Hah? Okay, boleh? Boleh. Okay, so macam mana kita nak tulis jawapan-jawapan kita ni? So apa kena buat macam ni? So saya tunjuklah. Ni saya kita tengok. Dalam kertas jawapan nanti, buku jawapan, apa kena buat jadual macam ni. Yang ni tak diberi ya, jadual ni apa kena buat sendiri. Jadual. So apa tulis dalam inference tu yang tadi lah. I'm taken to boil depends on mass of water. Saya tak tahu kalau kimia cikgu apa suruh buat macam mana. Kena buat jadual macam ni ke? Tak ada. Okay, apalah jadual ni hampa nak buat macam mana pun tak kisah. Okay, boleh? Jadual ni hampa nak buat macam mana pun tak kisahlah. Tapi ada orang kata penampak kemas. So hypothesis, the higher the mass. Cikgu, jadual ni untuk jawab ke ataupun untuk kita punya reference? Tak lah, untuk kita jawab nantilah dalam bentuk ni. Maksudnya jawab yang maksudnya dalam exam buat jadual. Buat sendiri. Dia tak perlu tulis cikgu mana satu soalan A, mana satu soalan B. Tak perlu. Nak tulis pun tak apa kalau rajin. Macam tu. The time taken tu, boy. Yang ni untuk kemas lah jawapan pun nanti. Selalunya dua page je benda ni. Nak buat ni. Okay, boleh? Boleh. Okay. So template ni ingat lah, bukan diberi, hampa kena buat sendiri. Sama macam soalan essay lah, nak jawab, kena buat jadual tu, lebih kurang tu. Okay, so kita tengok soalan C. Okay, soalan C dia ada anak dia banyak. Sebab apa? Sebab dia tak ada kaitan dengan gambar tadi. Dia adalah lab. Soalan C adalah situasi dalam lab. Maksudnya hampa boleh tengok buku sukses untuk eksperimen. Senarai eksperimen. Yang atas tadi tu tak ada dalam buku sukses. Eksperimen yang macam dalam rumah lah contohnya. Rumah situasi harian. Sekarang ni kita nak convert benda yang dalam rumah tadi tu kepada dalam lab. Maksudnya kena guna beaker, kena guna retort stand dan sebagainya lah. With the use of apparatus such as immersion heater, measuring cylinder and other apparatus. So kena nanti kita kena listkan benda ni dan kita kena list lagi tiga.
ada apparatus sekurang-kurangnya 3 yang berfungsi. Dia tak semestinya 3 je kadang-kadang tu. Kadang-kadang dia kena 4 atau 5. Tapi 3 minimum lah yang berfungsi. Selalunya eksperimen macam HIT ni banyak juga lah barang dia. Kalau elektrik ke elektromagnet ke, 3 dah cukup. Describe an experiment framework to investigate the hypothesis stated in 3P. So kita hanya tengok hypothesis saja. Hypothesis kita kata apa? Higher mass water, longer time. So antara dua tu lah kita punya apa eksperimen kita ni. Dan kita kena guna alat yang dah disenaraikan dan kita kena tambah lagi alat. Okay, dia macam ni. Oh, tadi lupa nak cakap pasal markah. Okay, untuk inference dengan hypothesis dia satu markah je. Kalau kimia rasa 3 markah kot, inference 3 markah hypothesis. Kalau fizik satu markah je. Kalau salah, salah. Terus kosong. Terbalik ke, MV, RV ni kan ayat MV is depends on RV ke, salah. Memang kosong. Kalau kimia maybe hampa dapat 2 markah, 1 markah lagi kan. Kalau fizik memang salah terus lah. So hampa kena berhati-hati jawab soalan. Boleh? Sebab satu soalan tu satu markah. Dia tak macam kimia. Kimia satu soalan 3 markah. Maksudnya hampa boleh dapat markah. Orang kata apa markah kesian lah kan. Tapi ni tak lah fizik tak. Okay. Aim of experiment. Okay, semua dalam soalan sini 10 markah. So macam mana je nak bahagi markah dia ni? Sebab kat sini bukannya ada 10 benda kan? So macam mana je nak bagi? Aim ni 1 markah, variables 3 markah, list apparatus 1 markah, arrangement 1 markah, procedure 3 markah, tabulate 1 markah, and the last 1 markah. So jumlah berapa? Cuba kira dia. Sebelah. Okay, good. Sebab apa sebelah? Padahal 10 markah je. Kenapa agak-agaknya dapat tahu kenapa je sebelah? Selamat. Okay, strong. Sebelah, kalau hampa dapat, contohlah kalau hampa salah satu, so kat sini hampa salah, masih lagi dah boleh dapat full mark. Faham tak? Faham. Sebelah tu memang extra. Yang ni adalah format baru sejak tahun 2. Bukan tahun saya pun tak sebelah. Tahun saya memang cukup 10 lah. Sebab variables ni ke warna tu saya pun tak ingat yang mana yang dia kurangkan. Betul lah variables. MV dengan RV jadi satu markah je. Kalau salah satu memang kosong. CV satu markah. So ni format tahun 2014-2015 macam tu lah, saya pun tak ingat. Memang recent lah. Dia buat macam tu, dia bagi extra. Maksudnya apa boleh salah satu untuk dapat full mark. Masih betul. Okay, faham. Tapi salah tu dekat kawasan ni lah, C ni lah. Bukan salah kat atas tadi tu, A dan B tu memang satu markah, satu markah. Yang C ni. Kalau apa salah, salah satu kriteria dia, tak cukup ke apa ke, lukis tak betul ke, masih lagi boleh dapat 10. Okay, faham setakat ni? Faham. Okay, so kita tengok dulu aim. Macam mana nak buat ayat aim? Ayat aim to investigate the relationship between mass of water and time taken to form. So to investigate MV and RV. Okay, boleh ayat dia. Rasa kimia pun lebih kurang sama kot ayat dia. Sama. Lebih kurang sama je. To investigate the relationship between mass of water and time taken to form. Dan susunan soalan dia sama macam ni. Inference dulu, hypothesis dulu, aim, variable dan sebagainya. So apa jangan risau lah, dia bagi dalam list tu kalau kau tak hafal kan susunan dia. Berikut je susunan tu. Okay, variables ada 3. Apa kena tulis penuh lah nanti kan. Yang manipulated variable, yang tulis MV, RV.
variable mass of water. Responding variable time taken to boil. Constant variable, okay. Constant variable macam mana pula? Apa ada idea tak? Apa yang kita keep constant? Power. Power of emission kita. Power of emission kita. Power boleh ukur lah. Maka boleh. So ketiga-tiga variable mesti boleh ukur. So kita tak boleh kata constant variable ni type of water ataupun type of power, apa type of emission kita kan. Jenama ke brand of emission kita pun tak boleh. Size of vehicle pun tak boleh. Kena tulis mass of vehicle ke volume of vehicle. Kalau nak cakap pasal kebesaran vehicle. Okay, faham? Dan boleh jugalah tambah density of water dekat constant variable pun boleh. Sebab density boleh ukur. Maksudnya kita guna air biasa bukan air garam apa-apa bukan. Air biasa. Okey, boleh? Boleh. Okey, inference satu markah, hipotesis satu markah, aim satu markah, variable tiga markah. Okay, list of apparatus and material. So, mula-mula hampa salin balik apparatus yang dia bagi. Apa benda tu dia bagi tadi? Measuring cylinder. Measuring cylinder. Okay, itu hampa salin tu dulu. Kalau tak salin tu salah. Measuring cylinder. Yang ni yang soalan bagi. Kita kena tambah lagi tiga sekurang-kurangnya yang untuk eksperimen ni berfungsi. Maksudnya kalau tak ada memang tak boleh buat eksperimen ni. Sekurang-kurangnya tiga lah. So measuring cylinder lagi apa lagi yang kita nak tambah? Kita tambah beaker. Kita tambah termometer. Kan kalau tak ada beaker dengan termometer memang tak boleh buat eksperimen ni. Maka kita tambah pengacau. Pengacau ni tak perlu pun tak apa. Pengacau ni tak apa kalau tak ada tu. Apa lagi? Retort stand tu. Top wash boleh tak cikgu? Ha? Top wash. Top wash, yes. Top wash. Yang tu pun penting juga. Kalau tak ada tak boleh kan. Sebab kita nak ukur time. Top wash. Tambahlah seberapa banyak pun walaupun kita tak guna pun kan, macam tak guna pun benda tu tapi apa tambah je sebab dia akan cari yang mana berfungsi. Sebab apparatus ni satu markah, maksudnya kalau tak dia tak cukup kriteria dalam skema tu, contohnya skema kata wajib ada termometer, wajib ada stopwatch kan, tapi apa tak bubuh salah satu ke ataupun tak bubuh dua-dua, salah lah kosong. Skema dia macam tu. Yang atas ni memang betul dah. Emission heater measuring cylinder ni. Tapi kalau hampa tak buat juga, maka kosong automatik dah yang tu. Lepas tu nak kena cari termometer dengan stopwatch pula lepas tu. Kalau ada cukup kriteria dia, baru cukup satu markah. Maksimum tak ada. Apparatus ni bilangan maksimum tak ada. Tapi minimum 5 ke semua ni. Okay. Clear? Minimal 5 tapi saya tak boleh cakap orang kata apa. Memang setiap soalan kena 5 sebab ada yang apparatus banyak. Maksudnya semua apparatus dia tu kena ada. Ada soalan macam tu. Okay. Next, arrangement of apparatus. Yang ni kena lukis. Cikgu, material tak payah letak? Material sekali lah. Oh, water betul. Okay, water. Okay. Dia kalau macam salah satu tak ada yang macam kata kalau dalam skema tu kena ada. Tapi kita tak letak satu je memang tak dapat markah langsung ni. Baik. Tak apalah sebab saya kata dah boleh salah satu untuk 10 markah.
Okay. Clear? Yeah. Okay. So, arrangement of apparatus, hampa kena lukis 2D, bukan 3D. Okay. Oh ya, nak ke 3D. So, ialah bika guna pembaris, lupa pula nak cakap pembaris wajib. Ini saya lukis freehand je, tapi hampa kena lukis pembaris dan besar. Dicadangkan satu page. Sebab nanti buku soalan tebal, padahal nak tulis jawapan dua page je pun kalau hampa apa penyek-penyekkan jawapan hampa tu kan. Tapi hampa tu apa, buatlah lukisan ni dalam satu page besar, senang. Okay, so kita ada beaker. Kita tambah ni lah asbestos. Asbestos pad. Asbestos pad. Tile kan pad. Yang bawah ni lah. Nak tambah apa? Tripod stamp boleh. Saya dengar asbestos. Satu ada ayak. Ada termometer. Semua lukis guna pembaris. Ayak ni apa kena buat dash dash dash. Maksud ada stirrer. Stirrer. Boleh. Padam balik. Okay. Lukis besar sikit. So ada asbestos. Ada termometer. Ada stirrer. So ada ayak. Di top stand lah nak pegang termometer ni. Semua pun lukis elok-elok lah sikit lah. Ni saya lukis macam freehand ni tak cantik sangat. Emission heater lagi satu. Saya buat kat sini. Saya kena buat dia bentuk coil. Padam. Nampak macam coil. Dia kena ada bentuk gegelung. Ya, kena tambah power supply lah kat atas ni. Power supply. Okay. Termometer stopwatch. Stopwatch kan aku buat macam ni ke tak apa. Okay, dan label. Water. Emission heater. Termometer. Record stand. Apa lagi yang tak beaker? Okay. Sebab apa pentingnya label? Sebab walaupun dekat atas ni hampa terlupa kan, macam tadi saya terlupa nak tambah power supply. Tapi hampa tulis power supply kat sini, maka dikira markah apparatus dengan material. Okay. Boleh? Boleh. Yeah. So tu paper 3. Dia memang pemaaf sikit, tapi jawapan kadang-kadang boleh jadi trick lah. Dia ada bahagian yang just trick, ada bahagian yang dia okey lah, boleh lah macam tu. Tapi selalunya yang section A tu, soalan 1, soalan 2 tadi tu memang trick sangat-sangat. Kalau section B ni dia, trick dia tu kadang-kadang tak kena tempat lah. Saya tengok kadang-kadang satu tahun tu
Cerita ni Cikgu Kamal dengan Cikgu Syah dia tahu lah sebab mereka penanda lah paper 3 ni. Selalu saya duduk dengar cerita tahun-tahun tu memang kadang-kadang kita nak gelak pun. Apa? Boleh juga sebab benda tu macam tak penting pun tapi kena buat lah contohnya. Memang ikut macam tu lah, tak apa lah. Nak buat macam mana pun. Tapi asalkan hampa label lukisan hampa tu. Sebab kemungkinan hampa terlupa nak tulis balik dekat list tadi. Tapi ada dekat dalam gambar yang pelukis tu. Maka dapat markah dekat apparatus. Okay, faham? Lukisan ni pun satu markah aja pun. Tapi banyak benda nak kena buat, betul tak? Lukisan tu kena detail. Nak kena detail, nak kena guna pembaris. Dan label lagi. Tapi itulah kalau tak ada lah contohnya. Tak ada stopwatch ke, tak ada emission meter ni ke, memang kosong lah lukisan ni. So, berhati-hatilah lukis lah. Apa kena hafal lah lukisan yang dalam buku sukses tu. Lukisan eksperimen dalam buku sukses tu. Okay. Experimental procedure. Okay, experimental procedure kena buat 4 ayat. Minimum. Maksimum tak ada. Dan 4 ayat ni pattern dia sama. So ayat yang pertama dia macam ni. Set up. Apa? As shown. Skip soalan lain dulu lah. On diagram above. Macam soalan kat Ia. Okay, ni mesti ayat pertama hampa. Set up apparatus as shown on diagram above. Okay, faham? Faham. Tak kisahlah eksperimen apa, dia mesti mula dengan yang ni. Number two adalah manipulated variable punya ayat. Okay, manipulated variable punya ayat kita nak ubah mask kan. So kita fill. Fill the beaker with mula-mula 50 ml. Baik, kita guna mass kan 50 gram of water. Tapi kita guna measuring cylinder lah. 50 ml. Sebab dia suruh measuring cylinder. 50 ml adalah 50 gram. Sebab density water adalah 1. 50 ml of water. Fill the beaker with 50 ml of water. Okay. Boleh? Yeah. Ini ayat manipulated variable kita. Ayat nombor tiga adalah responding variable. Measure RV. So sebelum kita nak measure RV, kita kena turn on dulu. Turn on power supply and start the stopwatch. Dia kena yang ni dulu. Benda yang menyebabkan radas kita tu berfungsi. Kalau kita terus kata measure time taken when the water boil, kurang diterima. Sebab kita tak kata apa kita start eksperimen tu. Yang atas baru set up, bukan on switch lagi kan? Lepas tu kita isi ayat. Lepas tu kita tak kata apa kita on power. Masa kita kata dulu on power supply, lepas tu kita kena start stopwatch. Lepas tu baru kita tunggu dia buat. So stop the stopwatch. Tak boleh kita kata stop, no. Record, record the reading of stopwatch. Record. Record the reading of stopwatch when the thermometer reach 100 degree Celsius. Okay, boleh? Boleh. Yang ni semua ayat responding variable. Report the reading tu. Yang tu yang penting. Report the reading of stopwatch tu. Bila dah sampai.
Tetapi sebelum nak record tu hampa kena on to power supply. Especially kalau eksperimen yang melibatkan elektrik ke light ke cahaya kan, nak kena guna lampu kan, nak kena turn on lampu lah. Apa lagi? Ticker tape pun kena turn on kan. Ticker tape punya timer, ticker timer tu. Apa kena lepaskan troli, kena cakap lepaskan troli. Semua adalah satu ayat. Satu point dekat ayat, satu point nombor tiga. Okay, nombor empat, repeat. So nombor empat ni mesti repeat. Repeat experiment by using volume of water So kita kena tambah lagi 4 data. So saya tambah 100 ml, 150 ml, 200 ml dan 250 ml. Dah. Tu je 4 ayat ni je untuk semua jenis eksperimen dalam paper 3 ni. Okay. Boleh? Ya. So ingat, ayat pertama mesti set up apparatus. Ayat kedua manipulated variable. Contoh kalau eksperimen troli kan, eksperimen force dengan acceleration lah contohnya, ataupun mass dengan acceleration. Mass dengan acceleration, apa kata use one trolley. Lepas tu nanti repeat eksperimen by using 2, 3, 4 trolley. Macam tu lah. Dan tu untuk ayat manipulated variable. Dan lagi contoh pendulum tau kan, pendulum. Use 10 cm of string as a pendulum. Apa untuk pendulum tu? So nanti repeat, use string 10 cm, 15 cm, 20 cm, 25 cm. Okay. So untuk yang repeat experiment ni value 100 apa semua ni, kita letak sendiri. Dan kita boleh letak ambiguous value. Contohnya, fill the beaker with X milliliter. Kita boleh buat X milliliter, Y milliliter, Z milliliter. Boleh. Maksudnya nanti bila dekat repeat ni aku buatlah W, X, Y. Okay, faham? Faham. Dia boleh ambiguous nilai apa data tu. Tapi selalunya bubuh lah nilai. Senang. So nilai dia tak risau. Asalkan logik je lah. Jangan aku pergi buat 1 liter. Ni 2 liter, 3 liter, 4 liter lah. Jenuh kan. Measuring cylinder kita tu 1 liter tu maksimum lah. Okay. Cikgu. Ya. Yeah. Kita pakai volume tu sebab kita guna measuring cylinder kan? Ya. Yeah, tapi manipulated variable kita masih lagi mass lah. Sebab sama. Dia directly proportional. Volume 1 ml sama dengan 1 gram ayam. Okay, boleh? Boleh, boleh. Yang pentingnya dekat mana? Dekat measure RV ni hampa kena tambah ayat yang supaya apparatus tu berfungsi. Selain daripada record lah, apparatus tu berfungsi. Switch on lah selalunya. Switch on power supply, switch on the bar, switch on the speaker. Apa lagi eksperimen? Macam tu lah. Switch on the switch. Kalau elektrik, tajuk elektrik kena switch on switch. Ataupun close the switch, maksud yang sama, close the switch. So fizik simple je prosedur. Apa jangan dah buat melebih-lebih. Dia empat sahaja. Empat. Tiga markah. Boleh? Boleh. Tiga, empat. Point tiga markah. Dan kalau hampa terlupa nak letak turn on power supply tu, dapat 2 markah je. Okay lah tu. Kan hilang 1 markah sebab masih lagi boleh dapat. Kumak lah kalau hilang 1 markah. Asalkan hampa tak hilang kat mana-mana lagi lah. Okay. Okay, itu adalah experimental procedure. Pertama set up, manipulated variable, record responding, dapat dah lagi. Jadi jumlah semua 5 dah.
Okay, tabulation of data ni pun senang juga. Aku buat kotak guna pembaris. Lima row. Yang ni mesti MV, yang ni mesti RV. Ya, macam mass of ataupun volume of water. Lepas tu unit ML. RV time taken. Unit second. Ha, dia kena buat unit dan label dia. Pasang tulis balik 50, 100, 150, 200, 250. Dah tu je. Yang ni kosongkan. Kosongkan. Okay, boleh? Boleh. Ha, MV, RV, unit. Kena ada. Lepas tu 5 data. Minimum. Maksimum tak ada. Aku nak boost dulu. Hubung. Tapi 5 maksimum. Eh, ha, minimum. Analysis of data pun senang. Dia adalah graf. Buat paksikan. PY guna pembaris. Ini adalah volume of water. Unit. Atas time taken. Simbol. Okay. Dah tu je. Tak payah lukis graf. Ini satu markah. Yang ni satu markah. Okay. Simple tak? Simple. Simple je. Simple je untuk soalan section B ni. Pastikan apa betul lah. Buat betul. Yang mencabarnya dekat, saya rasa lah yang mencabarnya adalah dekat prosedur dengan arrangement of apparatus. Yang tu yang selalu student akan lose mark lah. Dan yang skema cerewet-cerewet tu semua dekat bahagian apparatus dengan prosedur. Saya rasa tahun 2018 yang dia tweak sikit variables tu. Nanti saya cerita lah 2018 tu kenapa variables dia tu lain. Sebab ada lah sah di sebalik ni. Dia macam strictkan variables tu. Okay, setakat ni okay? Boleh follow? Boleh. Sekejap, cikgu nak tanya. Yang arrangement of apparatus tu, kan dekat list, katakanlah kan list kan kita ada tulis measuring cylinder. Tapi dekat arrangement kita tak lukis pun measuring cylinder tu. Tak apa eh? Tak apa. Salah satu lah. Okay. Salah satu. Apa dia? Sebab yang ni yang, yang berfungsi saja. Yang kita guna time experiment. Experiment sendiri. Kalau nak selamat pun lukis je lah measuring cylinder tu. Dan stop washing kan kita lukis asing. Kau lukis measuring cylinder. Lepas tu buat sengat. Dia kena buat sengat. Kalau benda boleh ukur tu kena buat sengat. Sama lah macam stop wash ni kena sengat je. Okay, boleh? Termometer pun kena buat dia punya. Ya, termometer pun kena sengat. Sengat tu apa buat, orang kata apa, main-main je. Tak payah bubuh nombor tu. Buat line-line-line macam tu je. Ada nak buat nombor. Okay, boleh? Boleh. Ada soalan yang nak tanya sebelum kita continue? Tak ada. Tak ada. Okay. So kita tengok.